je kena sindir. Tapi biarlah orang nak cakap apa kan. Sebab kita guna phone untuk kita punya kemudahan. Saya Madi. Saya berumur 21 tahun. Saya berasal dari Ampang. Nama saya Aida Syahda binti Nur Syamadi. Saya ambil kos Diploma Islamic Banking semester 2. Umur 19 tahun. Oh, saya berasal daripada Selangor, duduk dekat Ampang. Nama saya Nur Fatih Atira binti Muhammad Zambi. Masuk 20 tahun. Kos yang saya ambil adalah Logistik and Supply Chain dari Sepang. Saya prefer iPhone lah. Kamera tu saya lagi pilih iPhone lah. Saya prefer kepada iPhone lah. Paling banyak foto lah. Game lah. Media sosial. Instagram. Twitter. Tambah lagi TikTok. Setuju lah. Sebab sekarang ya, zaman pun dah makin canggih kan. Orang pun nak yang terkini semua. Saya sebab kegunaan lah. Kegunaan tertentu. Macam kalau diorang suka tak gambar macam tu, diorang obses lah. Diorang nakkan phone tu juga. Setuju sebabnya tipulah kan. Kalau kita tak nak kamera yang lawak. iPhone tu just a phone, dia peralatan, bukan benda hidup tu. Dia kena sindir, tapi biarlah orang nak cakap apa kan. Sebab kita guna phone untuk kita punya kemudahan. Tak kisah pun sebenarnya. Bagi saya.